masalah. Mengapa SSTM? You boleh mohon aliran bukan sains. Itu keistimewaan raja aliran sains. Dia boleh melintas aliran selepas SSTM. Tahu tak ni? Tahu tak ni? Hakikat abang-abang. Apa kata abang? Kenapa kan abang-abang? Ini adik saya di sekolah. Kita bawa tak? Kena cikgu dalam mal. Cikgu dalam batik kan? 62 peringkat permasalahan. Okey, apa yang anda tahu? Tak, saya faham. Belum, masih. Okey, please. Maksudnya belajar yang kamu didatangkan hari ini oleh pihak penganjur nak ajar kamu bagaimana merancang masa depan, merancang SDM dengan sempurna. Kebanyakan pelajar tak faham. Dia faham ambil akaun, betul. Tetapi bagaimana nak mohon akaun tu ada bukti.